Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Edin mau pergi sini? Okey, kuku. Okey, kuku. Dapatlah, Syah. Ya, ya. Kakak dapat angka begas kan? Jom, Din. Din. Kam. Sinun, Syah. Sinun, Syah. Sinun, sinun, sinun. Edin, Edin, Edin. Follow kakak, follow kakak. Situ, situ. Din. Kam, kam. Pergi. Sinun, sinun. Jalan, sinun, sinun. Sinun, Din. Din, Din. Sinun lah. Jom. Follow kakak. Follow kakak. Siap, Syah. Syah. Jalan, Sinun, Sinun. Come, Din. Adik jogging ke adik eh? Aku laju gila. Syah, Syah. Jangan pijak air. Jangan pijak air. Pergi tepi. Ha. Ni kakak dek. Apa yang ada bird? Ada bird. Iya. Tuh. Pergi. Pergi kasi babi. Cek dia dulu. Okey. Siajak, siajak. Siajak, siajak. Edin. Hai, tanda kunci. Dulu-dulu bawah. Hei. Atas-atas. Ya, jom. Tung bawah, tung bawah. Jom, turun bawah. Turun bawah, stop. Jom. Naik atas sedikit. Aisyah, Aisyah. Kam, kam. Seronok, Din. Jom, pusing sini. Jom, sini. Din, Din, Din. Jangan tepi gila.
Yung pusing-pusing. Come. Oh, pusing si Nun. Sino si Nun? Follow kakak, kakak, kakak. Sino din? Yan siya. Yan si Nun. Sino si Nun? Agak kakak, agak kakak. Iya. Iya si, iya si. Okay. Yan, laju gila. Ha, jom pergi pusing sini dulu. Follow kakak, follow kakak. Come, come. Syah, sini Syah. Oh, stop. Follow kakak. Follow kakak.